Salam sejahtera, isu paling hangat di media sosial sekarang ialah perdebatan berkaitan bacaan doa kunut nazilah di parlimen. Terkini, apa kata mufti wilayah berkenan baca kunut nazilah kepada sesama Islam? Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan hari ini tampil menjawab isu kunut nazilah yang digunakan kepada umat Islam yang lain. Menjawab soalan dikemukakan di Facebook pejabat itu berkata umat Islam tidak boleh membaca kunut nazilah kepada sesama muslim ketika terdapat pertembungan termasuk perselisihan politik pejabat mufti wilayah persekutuan menyatakan tindakan sedemikian akan menjerumuskan seseorang kepada perbuatan ekstremis dan melampau dalam agama doa kunut nazilah merupakan satu doa yang dibaca Apabila umat Islam ditimpa musibah yang besar. Hal ini seperti mana pernah dilakukan Rasulullah yang membacakan doa kunut nazilah apabila berlaku pengkhianatan dan pembunuhan ke atas sahabat baginda, katanya menurut bernama. Menurut jawapan itu, berdasarkan pengamalan uh, Rasulullah dan sahabat serta pandangan para ulama dapat dilihat dengan jelas bahawa doa kunut nazilah hanya dibacakan kepada musuh daripada golongan kafir dan murtad sahaja serta tidak ke atas umat Islam sesama sendiri selain itu Saidina Abu Bakar Al Siddiq juga pernah membaca doa ini ketika memerangi golongan murtad seperti Musailamah Al Kazab Manakala Saidina Umar Al-Khattab juga membaca doa ini apabila memerangi golongan Nasrani. Di samping itu, pejabat mufti wilayah persekutuan menyatakan Imam Al-Nawawi menyebut sebab dibacakan doa kunut nazilah ialah umat ditimpa dengan musibah seperti ketakutan, kebuluran, wabak penyakit dan serangan serangga. Oleh yang demikian, apa yang dapat diperhatikan daripada nas dan pernyataan ulama, doa kunut nazilah ini dibacakan ke atas golongan kafir dan murtad yang diperangi oleh orang Islam serta para pada musibah besar yang menimpa mereka katanya lagi. Terdahulu kecoh apabila pembangkang membaca doa kunut nazilah selepas Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal digantung daripada menghadiri sidang Dewan Rakyat selama enam bulan. Wan Ahmad Faisal digantung daripada sidang Parlimen kerana membangkitkan surat layang yang tidak sahih ketika perbahasan surat layang itu berkaitan dakwaan ke atas penjawat awam dengan maklumat yang tidak disahkan. Saudara-saudara sekalian, sebelum itu juga menteri keselamatan dalam negeri Saifuddin Nasution Ismail juga telah menyatakan bahawa perbuatan pembangkang membacakan kunut nazilah adalah perbuatan yang melampau. Ramai juga netizen yang kata perbuatan seperti itu sepatutnya tidak berlaku di dalam Dewan Parlimen. Perbuatan begini mungkin akan menyebabkan ekstremisme kata sebilangan netizen. Seperti juga pejabat mufti wilayah persekutuan ini menyatakan tindakan sedemikian akan menjerumuskan seseorang kepada perbuatan ekstremi, ekstrem dan melampau dalam agama. Doa kunut nazilah merupakan satu doa yang dibaca umat apabila umat Islam ditimpa musibah yang besar menurut mufti wilayah persekutuan. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya, KJ buat satu pengakuan yang paling menggemparkan politik Malaysia. KJ masih lagi setia dengan AMNO. Wow. Ini satu pendedahan dan pengakuan daripada KJ berkait dengan kedudukan politik beliau. Saudara-saudara sekalian, nampaknya KJ masih setia menanti dipanggil semula oleh AMNO. Itu interpretasi saya. Apabila KJ mengakui dia tidak sertai mana-mana parti kerana masih sayangkan AMNO, maknanya Prinsip KJ ini memang cukup hebat. Beliau tidak dipengaruhi oleh sesiapa. Meskipun sebelum ini kelihatan Muhyiddin Yassin begitu berminat bersatu, sangat berminat untuk menambat KJ sebagai um, ahli parti bersatu dan menjadikan se sebagai menjadikan KJ sebagai se salah seorang daripada calon pada pilihan raya. Tapi KJ waktu tu menolak kata beliau belum lagi waktunya dia nak berehat dulu dan dia nak keluar sekejap. Pengakuan terkini KJ ini menyokong dakwaan tersebut. Apabila beliau mengakui tidak menyertai mana-mana parti kerana masih sayangkan AMNO. Bekas ketua pemuda AMNO, Kairi Jamaluddin Abu Bakar mengakui tidak menyertai mana-mana parti sehingga kini kerana masih sayangkan parti lamanya. Khairi Jamaluddin berkata, beliau masih menganggap dirinya sebagai ahli AMNO meskipun telah dipecat daripada parti berkenan sejak Januari tahun lalu. Kata Khairi, saya tak menyertai mana-mana parti politik sebab saya tak anggap saya keluar daripada AMNO sebab saya dipecat, katanya. Jadi, orang yang kena pecat ni dia masih lagi sayang dengan parti lama. Sebab itu saya tak keluar daripada UMNO Katanya ketika sidang akbar larian keluarga Malaysia LKM 2024 di Menara Aras Raya pada Jumaat Turut hadir bekas Perdana Menteri Datu Seri Ismail Sabri Yaakob Dalam pada itu mengulas mengenai kesediaan beliau untuk memohon kembali kepada UMNO Susulan kenyataan Presidennya Datu Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebelum ini Khairi berkata Beliau tunggu dan melihat keadaan semasa dahulu. Dengan jawapan Khairi ini, seakan-akan ianya memberikan satu petanda bahawa Khairi bersedia kembali ke AMNO. Saya secara peribadi sebagai penganalisis politik, pemerhati politik Malaysia, saya gembira kalau Khairi kembali semula kepada AMNO. Beliau pasti membuat tonik baru kepada AMNO dan saya rasa dengan kehadiran semula Khairi Jamaluddin dalam AMNO ianya akan memberikan satu impak besar kepada AMNO. Dan saya juga fikir AMNO Barisan Nasional tidak akan keluar daripada kerajaan perpaduan meskipun Khairi Jamaluddin menyertai AMNO semula. Karena Khairi walaupun beliau ini mempunyai pemikiran yang mungkin berbeza daripada Zahid Hamidi mungkin berbeza pemahaman daripada orang lain tetapi saya yakin dia tidak dia bukan orang yang bodoh dia adalah orang yang sangat pintar yang mana dia akan memikirkan dahulu tindakan-tindakan yang tepat untuk Barisan Nasional dan AMNO ini satu kenyataan menarik daripada Datu Seri Ahmad Zaid Hamidi kata Khairi tengoklah macam mana nanti ujarnya apabila ditanya adakah beliau akan kembali memohon semula menyertai AMNO. Pada 27 Januari tahun lalu, selain Khairi Jamaluddin, AMNO turut menggantung keahlian beberapa pemimpin lain antaranya ialah Ahli Parlimen Sembrong yang juga bekas naib presiden Natusri Sri Hisamuddin Hussein dan bekas ketua penerangan Sahril Sufian Hamdan Selama enam tahun pada 5 Julai, Ahmad Zaid Hamidi mendedahkan pihaknya menerima banyak permohonan daripada bekas ahli untuk kembali menyertai kembali kepada parti berkenan. Menurutnya, semua permohonan tersebut akan dibawa kepada lembaga disiplin sebelum dikemukakan kepada jawatan kuasa pengurusan AMNO untuk dimuktamadkan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku Kita jumpa lagi Bye bye Salam sejahtera Ini berita terkini tentang Adun Rembia YB Rembia Akhirnya beliau dituntut Bayar 100 juta ringgit <laughs> Atau netizen kata Dari manalah Adun Rembia ni nak dapat uang 100 juta ringgit tu kan itu bukan jumlah yang kecil Itu satu jumlah yang sangat besar Kata netizen Habislah adun rembia Ini bukan satu jumlah yang kecil Ini satu jumlah yang amat-amat besar Sedangkan orang biasa Jangankan cakap orang biasa Orang yang kaya raya pun Kalau didenda 100 juta Entah nak dapat duit dari mana Kali ini apabila Setiausaha agung amno sendiri iaitu Asraf Dr. Datuk Dr Asraf Wajri Dusuki sendiri menuntut bayar balik 100 juta YB Rembia atau dan jumpa di mahkamah kata Asraf Wajri Dusuki. Nah, ini betul-betul sudah menjadi parah untuk YB Adun Rembia. UMNO akan memulakan tindakan perundangan terhadap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rembia. Datuk Muhammad Jailani Kamis yang mengesahkan penyertaannya ke dalam PAS selepas digantung keahlian daripada parti itu. Setiausaha Agung UMNO, Datuk Dr. Asraf Wajri Dusuki berkata, tuntutan itu akan difailkan selepas Muhammad Jailani dikenal pasti melanggar perjanjian perwakilan calon Barisan Nasional BN Pilihan Raya Negeri PRN ke-15 Melaka yang ditandatangani di hadapan pesuruh Jaya Sumpah dan saksi. Katanya, Muhammad Jailani juga dikenal pasti membuat pelanggaran ke atas akuan bersumpah SD ditandatangani beliau yang menetapkan setiap calon mewakili barisan nasional perlu membayar 100 juta ringgit seperti dinyatakan pada fasal 6.2 jika melompat parti atau bertukar haluan daripada menyokong BN, AMNO, MIC dan atau MCA termasuk menjadi adun bebas. Saudara-saudara sekalian, Asraf Wajdi Dusuki juga mengatakan ketika mengemukakan salinan asal SD itu turut menjelaskan Setiap calon perlu meletakkan jawatan sebagai ahli BN, AMNO dan ADUN supaya pilihan raya kecil PRK akan diadakan seperti termaktub pada fasal 6.2. Ini adalah salinan asal perjanjian perwakilan calon BN PRN ke-15 Melaka pada tahun 2021 yang telah pun dimatikan stemnya di bawah LHDN ...lembaga hasil dalam negeri dan ditandatangani di hadapan pesuruhjaya sumpah dan saksi. Ini adalah tanda tangan beliau, Muhammad Jailani, yang paling jelas katanya. Nah, rupa-rupanya mungkin adun rembia ni Muhammad Jailani lupa sudah tentang tanda tangan beliau itu. Dengan adanya dokumen ini, maka beliau kini sudah menyembelih diri sendiri sudah menyebabkan dirinya sengsara sendiri. Kata Asraf Fajri Dusuki, selain perjanjian ini ada juga SD setiap calon. Tulisan beliau sendiri, ejaan nama Muhammad Jailani dan tanda tangan katanya dalam kenyataan yang dimuat naik di Facebook hari ini. Beliau mengulas kekeliruan dikatakan wujud ekoran kenyataan Muhammad Jailani kolon kononnya. Beliau tidak terikat dengan UMNO dan BN selepas mengistiharkan penyertaan ke dalam PAS baru-baru ini. Kami selalu Muhammad Jalani yang menyertai PAS ketika keahliannya dalam UMNO digantung, akhirnya mendedahkan alasan beliau berbuat demikian selepas dua hari berdiam diri. Mengesahkan penyertaan menyertai PAS pada 10 Jun 2023 sama seperti di muka diumumkan Setiausaha Agung PAS Datu Sri Takiuddin Hasan selasa lalu, Jailani berseloro. Sijil keahliannya dalam parti diterajui Tan Sri Abdul Hadi Awang itu gagal ditemui setakat ini. Adun Rembia itu memberi alasan beliau menyertai PAS antara lain kerana perlembagaan dan asas perjuangan parti itu berlandaskan agama paling konsisten dalam perjuangan sejak dahulu dan belum tercemar serta dilihatnya sebagai parti paling kurang krisis di negara ini. Mengenai SD ditandatangani Muhammad Jailani, Astraf Wazdi berkata, ia ada kesan dari sudut perundangan memandangkan terdapat duluan kes membabitkan bekas naib presiden PKR Datuk Zuraida Kamarudin sebelum ini. Ini SD ada kesannya kerana kita sudah ada duluan kes diputuskan di mahkamah tinggi membabitkan Zuraida yang melompat daripada PKR dan perlu membayar balik 10 juta ringgit. Namun dalam kontrak barisan nasional bukan 10 juta ringgit tetapi 100 juta ringgit kata bekas ketua pemuda AMNO itu. Sementara itu Ashraf Wazdi berkata, tindakan Muhammad Jailani itu juga dikenal pasti melanggar pasal 20.8 dan pasal 20.11 perlembagaan AMNO berkaitan tindakan disiplin yang boleh dikenakan ke atas mana-mana ahli parti berkenan. Seperkara lagi ingin saya tekankan, perlembagaan AMNO menjelaskan dan ini yang membezakan AMNO dengan bersatu maupun PAS. Kenapa lembagaan ini sudah dipindah sebelum PRU 15. Fasal 20.8 menetapkan mana-mana ahli AMNO yang menjadi ahli berdaftar parti politik lain maka keahliannya gugur setelah disahkan Majlis Kerja Tertinggi. Fasal 20.11 dan satu pula menetapkan seseorang ahli AMNO akan tergugur keahliannya secara automatik jika telah dipilih sebagai ahli dewan rakyat atau dun dan kemudiannya menyertai suatu pakatan politik tidak dianggotai AMNO atau memilih untuk menjadi ahli dewan rakyat atau dun bebas katanya kalau perikatan nasional nak menggunakan faktor ataupun duluan di dewan rakyat untuk menggagalkan usaha AMNO ini mereka sebenarnya salah kerana Perlembagaan parti bersatu melibatkan enam ahli parlimen itu hanya dipindah selepas adanya akta anti lompat parti. Mereka lupa dan mereka gagal membuat pindaan itu sebelum adanya kes enam ahli parlimen bersatu menukar sokongan kepada Anwar Ibrahim. Sebaliknya di parti UMNO dan PKR pula dan amanah mereka sudah pun meminda perlembagaan parti sejak sebelum akta anti lompat parti diluluskan mereka sudah meminda perlembagaan parti mereka itu sebabnya besar 100% mungkin 99.8% ADUN Rembia ini terpaksa mengosongkan kerusi terpaksa meletakkan jawatan dan lebih parah lagi di arah bayar 100 juta ringgit. Ada nah, dapat duit dari mana? Entahlah. Cukupkah tin melo untuk menut men membayar 100 juta ringgit tu ah? Anda fikir-fikirkannya sendiri. Salam sejahtera. Akhirnya uh, tindakan um, ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rembia makan diri beliau. Sekarang ini beliau dah mula menggelupur dan mula panik dengan apa yang bakal beliau hadapi iaitu denda 100 juta ringgit kehilangan kerusi itu mungkin tidak ditakuti sangat oleh beliau kerana mereka kata boleh backdated dan sebagainya mereka kata mereka dah masukkan dia sebelum akta anti lompat parti di Melaka dikuatkuasakan tak apalah kalau mereka menang tentang backdated itu tak apalah tapi satu perkara yang beliau sah kumpul makan kala kerana beliau telah menandatangani aku janji akur janji di dalam amnu ketika beliau dicalonkan sebagai calon dalam pilihan raya yang lepas beliau sendiri ya tandatangan setuju dengan peraturan itu kalau dia lompat parti atau kalau dia menentang kepimpinan pusat dalam so, uh, dalam dalam bentuk sokongan kepada mana-mana pihak yang tidak sama dengan kepimpinan pusat beliau sanggup dibayar tidak didenda 100 juta ringgit mungkin pada waktu beliau menandatangan aku janji itu mungkin beliau ketawa-ketawa beliau mungkin yakin beliau tidak akan langgar mungkin pada waktu itu beliau yakin undang-undang itu akan terkena pada orang lain dan tiada kaitan dengan dia, tapi akhirnya kerana dia lupa bahawa dia sudah menandatangani aku janji itu maka kini dia mula menggelupur dia mula tak tahu nak buat apa lagi paniklah kan nak mahu masuk amnesti semula sudah dia umum masuk bersat masuk pas bukan dia umum Takiuddin yang umum dia sudah menyertai pas sejak Jun tahun lalu ha jadi waktu itu kalau betul dia dah pindah tak apalah itu kita lupakan ajalah paling-paling pun hilang saja satu kerusi kan yang tak akan membawa apa-apa makna di Dewan Undangan Negeri Melaka tapi yang kena pasti yang akan beliau hadapi ialah denda 100 juta rupa-rupanya alasan yang diberikan oleh Adun Rembia untuk lompat parti beliau kata berkait dengan peruntukan ini jawab balas daripada Ketua Menteri Melaka yang mengetuai barisan kepimpinan AMNO di Melaka. Kata Abdul Rauf, peruntukan Jailani ditarik kerana sudah tak sehaluan dengan kerajaan. Ketua Menteri Melaka Abdul Rauf Yusuf mengakui kerajaan menggantung peruntukan terhadap Adun Rembia. Muhammad Jailani kami selepas tindak tanduknya yang tidak lagi sehaluan dengan kerajaan. Ini sepatutnya Jailani sudah tahu, Muhammad Jailani sudah tahu. Kalau dia tidak lagi bersama dengan kerajaan, peruntukan kawasannya memang akan digantung. Memang itu dah dia sedar. Tapi kerana tindakan terburu-buru beliau itu, maka tindakannya itu akhirnya makan diri. Bila dia bagi uh, bila Jailani kata dia pindah pas kerana anak sama-sama susah dengan pas dan bukan tentang, tentang peruntukan, memang betul lah. Bukan sebab peruntukan tapi karena dia tak dapat lagi peruntukan. Nah, samalah Tuhan. Buat apa lagi bersama kerajaan kalau tak ada peruntukan katanya. Tak apalah, masalahnya nanti dia akan dicalonkan lagi ke dalam pertandingan akan datang. Kenapa Pas sudah mula menghidu. Dia ini pindah daripada PKR, pindah lagi kepada AMNO, pindah lagi kepada PAS, silap-silap hari bulan. Dia akan pindah lagi dan pindah lagi. Jadi persoalannya adakah dia akan dicalonkan lagi. Katanya lagi, kata Ketua Menteri Melaka ini, katanya perkara itu termaktub dalam aku janji sebagai wakil rakyat kerajaan dan amaran terlebih dulu telah pun diberikan kepadanya. Jadi kalau anda dengar seakan-akan ini adalah kesalahan kerajaan, ini seakan-akan menganiyai beliau, itu adalah pembohongan rupa-rupanya dia sudah tahu semasa dia menandatangani aku janji itu dia dah tahu bahawa kalau dia langgar peraturan lompat parti ini beliau akan dikenakan tindakan antaranya 100 juta ringgit dan ditarik peruntukan dia sudah tahu pun amaran itu dah diberitahu pun tapi baru sekarang akhirnya tak puas hati kalau bersikap tak nampak sehaluan dengan parti, parti berhak jalankan tugas sebagai pentadbir dengan berikan amaran dan tidak beri kemudahan kepada wakil rakyat berlandaskan aku janji. Seolah-olah bercerai tidak bersaksi, bercerai tidak bertalak. Apabila tak gambarkan sikap wakil rakyat kerajaan dan bersikap wakil rakyat pembangkang, Jailani berkata, gantung tak bertali saya tak boleh terima. Kita ada aku janji katanya pada sidang media di Kuala Lumpur hari ini. Pada 16 Julai lalu, ADUN Rembia itu juga Pengerusi Muafakat Nasional Melaka diumumkan menjadi ahli PAS selepas membuat permohonan pada 10 Jun tahun lalu sebelum diluluskan pada hari sama. Mengumumkan perkara itu di Parlimen pada 16 Julai lalu, Setiausaha Agung PAS, Takiuddin Hasan berkata, penyertaan Jailani dalam parti tersebut tidak akan menjejaskan kedudukan ADUN terbabit. Netizen pun mula mengagap, setiausaha agung PAS ni sejak bila pula dia jadi uh, speaker dewan kata mereka, sejak bila pula Takiuddin ni jadi hakim dapat menentukan yang benar, dapat menentukan yang salah. Dia sebenarnya tiada hak langsung menentukan salah atau betul kerana beliau hanya kapasitinya sebagai setiausaha agung PAS Bukan Speaker Dewan Rakyat, bukan juga Speaker Dewan Undangan Negeri, jauh sekali Hakim Mahkamah Persekutuan. Jadi dia hanya bercakap atas kapasiti parti beliau saja. Hal itu kerana kata Takkyudin, Dewan Undangan Negeri Melaka belum lagi menguatkuasakan undang-undang anti-lompat parti semasa Jailani menyertai PAS. Okey, tak apa. Kalau itu benar berlaku, seorang uh, veteran AMNO dan pakar undang-undang mengatakan, tak apalah kalau mereka kata uh, Jailani sudah menyertai PAS pada bulan Jun tahun lalu dan waktu itu undang-undang anti lompat parti belum dikuatkuasakan, mereka pun kenakan Jailani dengan satu dakwaan iaitu menipu speaker Dewan Rakyat, uh, Dewan Undangan Negeri Melaka. Kerana kata mereka kalau sejak itu beliau sudah menjadi ahli pas Sepatutnya beliau sudah duduk di kerusi pembangkang sejak hari pertama beliau menjadi ahli pas Dan bukannya duduk di kerusi kerajaan Tapi kenapa dia tidak maklumkan speaker Dewan Undangan Negeri sepatutnya dia memaklumkan kekosongan tersebut dengan serta-merta eh memaklumkan perpindahan tersebut secara serta-merta dan bukannya hanya pada hari ini waktu ini bulan ini barulah memberitahu. Jadi itu satu perkara yang seakan-akan tidak jujur dengan kata lain cuba untuk menipu dan mengelirukan Dewan Undangan Negeri Melaka. Abdul Rauf juga berkata ekoran langkah diambil Jailani, UMNO Melaka juga akan mengemukakan tuntutan terhadapnya. Tindakan tersebut katanya selaras dengan ikrar ditandatangani Jailani sebelum dia menerima Watika menjadi calon barisan nasional dalam pilihan raya negeri tahun 2021. Seorang individu yang akan dan telah menjadi wakil rakyat sudah tanda tangan aku janji Dan terima apa juga syarat BN pada waktu itu katanya ditanya mengenai kedudukan Muhammad Jailani sebagai adun rembia selepas meninggalkan kerajaan Abduraf berkata dia menyerahkan keputusan tersebut kepada speaker dewan undangan negeri Melaka untuk menentukan perkara itu berdasarkan peruntukan perlembagaan sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda bye bye